baru. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri yang telah memberi jawapan. Saya meneliti jawapan yang telah diberikan oleh Yang Berhormat tadi dan kita dapati bahawa penggunaan kad PIN and Pay ini mungkin tidak menghadapi masalah di dalam negara kita, di mana semua industri perbankan di negara kita telah menerima kaedah ini. Tetapi saya telah mendapat beberapa rungutan daripada rakyat kita yang berkunjung ke luar negara. Ada negara-negara yang tidak menerima konsep transaksi menerusi PIN and Pay ini, yang mana apabila mereka membuat pembelian ataupun pembayaran servis yang tertentu kepada pihak yang mereka mempunyai urusan, mereka telah disekat kerana mereka mengatakan bahawa negara ini tidak menerima PIN and Pay ini. Jadi apakah langkah kerajaan khususnya untuk mengelakkan daripada masalah dihadapi oleh rakyat kita terutamanya berurusan di luar negara? Mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih Tuan Yang Pertua, terima kasih Kota Baru. Saya rasa selalunya lah sebelum kita keluar negara, walaupun mungkin kita ada platinum card dan sebagainya, tidak ada limit, tapi selalunya eloklah kita notify bank kita ni negara mana kita nak pergi. Katalah contoh travelling time kata minggu depan 10 hari di mana-mana lah, kita maklumkan kepada bank, kemudian kata kita akan menggunakan kad, mungkin kita akan guna kad kita di sana. Jadi saya ingat masalah itu dapat diatasi. Memang kita akui kadang-kadang bila pelancong ataupun orang yang berjalan keluar negara ini, keluar negara dah sampai di sana, buat transaksi, fail, dia akan jadi masalah lah. Jadi nasihat saya ialah maklumkan kepada bank pengeluar kad kita tu, kata kita akan berjalan dan insyaAllah dia akan buat arrangement yang tertentu. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Sejemput Yang Berhormat.